Jahit cantum bahu depan dan belakang right side together. Pastikan tidak terjahit sekali bahagian bahu lapik hadapan. Kemudian terbalikkan semula lapik hadapan ke bahagian dalam. Ambil collar baju. Bahagian yang tidak dilekatkan kain gam akan bertemu dengan bahagian luar baju. Letakkan hujung collar ke leher baju seperti dalam video. Pastikan lebihan piping pada leher baju tadi berada di bawah collar. Tolak lebihan piping ke atas. Kemudian sandwichkan sekali lapik hadapan dengan collar dan leher baju. Pinkan. Sambung pin collar dan lapik hadapan. Kita akan jahit sebelah collar sahaja dulu. Jahit dari sini hingga ke hujung lapik leher hadapan. Tinggalkan 38 inci tidak berjahit. Kemaskan dan mula jahit. Pastikan lebihan piping tadi ditolak ke kanan. Berhenti jahit 38 inci dari hujung bahu lapik hadapan. Bila dah siap jahit, terbalikkan semula lapik hadapan. Jadi bahagian collar akan jadi macam ni. Kemudian ulang langkah sama untuk bahagian collar lagi satu. Ini hasil yang dah siap jahit cantum kedua-dua hujung collar. Jadi macam ni. Tinggal bahagian leher belakang sahaja yang belum dijahit. Pinkan collar tanpa kain gam sahaja ke leher baju. Kemudian jahit cantum. Lepas dah siap jahit, kita akan snipkan basi jahitan dekat bahu. Pastikan tidak terpotong jahitan. Snip sedikit saja betul-betul di atas bahu. Kemudian ulang langkah sama untuk bahu sebelah lagi. Tolak basi jahitan collar ke arah collar. Dan lipat lapisan collar yang tidak berjahit tadi ke dalam. Kemaskan dan pin. Kemudian jahit tindih. Jahit tindih dari hujung collar hingga ke hujung collar lagi satu. Last sekali, jahit tindih bahu lapik hadapan ke basi jahitan bahu baju. Ulang langkah sama untuk bahu sebelah lagi. Dan dah siap.